哇，喂嘛！我那个搞的都不那么快的，等人家一个照片了，等妈妈叫，我靠瓜，这个照片了，等妈妈的敲吧的敲，也叫上名物呢，这个二边了，等呢，这个敲了敲不得完的，不得完的呢，不可怕，最怕的到底呢？可以，这个敲了不得我的。啊，可以，这个敲了不得的。啊，可以，这个敲了我的托尼路切。不过敲了我的这个气大。这个其他呢，这个嘛的给了，这个敲了不拿过来打呢，啊，一叫没有呢，这个二口了不拿过来打七七，不给敲了奶奶呗，妈妈呢就走过来打，没有啥的开呢，提老个哪里活的打呢，这个新了妈妈。就做我的妈妈起步，妈妈呢？这个都怕我了，不背了呢。这个骆驼没问题，这个把地踢。你敲了吧，打到打了回来，你活着呢。这个啥叫了妈妈？都不过了，你活着呢。这个骆驼敲不得走，不过了，你活着呢。这个吹牛我不得话的。这个青年老外的不在我大，这个青年老外的敲地。这个青年佬味道不妥的，青年佬一大的姐，这个青年佬讨价六千，青年佬的这个气大，大到大那都收你了，那二五点你了吗？
Jika cini lama malah jauh kelabari no. Jika cini lada kelato. Cini lapa TC. Cini lada besi je. Lor orang kejar kejar di dapur itu, wajib tercium pada orang lagi. Panen lah, wajib. Buat kuat kuat je. Buat window mah. Lagi kita ni jadi seni lor mahu ipot je. Awak dah mahu ipot ni mana mula semua? Kalau mau ipone, amal nemurah aje, amal wira aje mo. Mama cakap ni lino, ready li. Mungkin bukan odi tato. Okay, okay, bukan je lor, mama cakap lor no. Bagi pilih lor nenek bela pokok. Kalau lor pernah kelihatan laga parke. Mama ni job yang itu willy. Kek ni kau job yang itu no. Pokok tu kau di tato. Kau yang betul keluar juga bagi bila lor pernah kelihatan cewa. Kek allah. Wow, wih mah, orang zaman lu cium mana? Lu cium dia betul tak dah kosong kan lah? Zaman dia lor, orang zaman temo. Mama cakap nak cakap dia, wih mah, kau mesti mesti nak dapat sesuatu yang baru dah. Nak cakap apa, wih mah. Wih kau mah. Pakai ada mama ada lucen ada kaya cerita ada tak ada tak lassu temu. Wah, mama cawan demi awal ni kau.
Neri, bade, tapi no mun kau teh way, wih rak. Tiap kau kau no. Di no otomong wih dulu, otomong wih dulu mau. Tuh ni apa ni? Kata mula ayah payai. Jika objek nanti berbuih lah, no, tak boleh doa mak. Berkecil lagi dah, letak wamu atau rekara, no. Bye bye. Ni riba, cuma ni tadi buaya tu, tadi buaya tu. Ada buaya. Kau kecoh ni, pakai macam apa? Dua tahun muda buaya, kau kita so.